It's red. Ngapain lagi nih? Menantikan kekasih dia kali itu. Udah kayak di ini ya nih, main fantasi lawan. Ngapain juga. Dong sono lagi. Oh, sono di sana. Iya, begini lagi. Ngapain lu? Hei. Coba dulu. Ini dong main kitiran lagi dong. Iya. Gitu. Mancing ya mancing. Lanjut lagi. Iya. Kau tuh.